Hello guys, hari ni aku nak repair amplifier speaker adik aku. So, problem pertama, audio jack patah. Aku dah keluarkan. Okay, problem kedua, aku nampak ada wire putus kat sini, dekat bahagian audio jack. So, kita cantumkan balik menggunakan soldering iron. Okay, tada, dah cantum. Okay, kita skrukan balik. Skru sini, sini dan sini. Onkan power. Dan ni bahagian belakang. Speaker kat bahagian depan, so kena pusingkan box ni. Ni speakernya. Besar kan? Testing time. So, kita guna audio jack ni. Buka YouTube dulu. Cocok ke phone. Blackpink. Kita try dulu sound dia. Okay, alhamdulillah. Function guys. First time repair amplifier. So, kita boleh joget lah sama-sama ya. Okay, kepada siapa tak suka lagu Blackpink, boleh skip video ni. Okay, itu saja.